Coronavirus. Lockdown. Coronavirus adalah virus yang terdiri daripada 32 jenis virus. Lockdown. Virus tersebut boleh menyerang manusia dan juga binatang. Orang yang terkena virus tersebut akan mendapat tanda-tanda selepas 2 hari hingga 14 hari. Duduk contohnya seperti hidung berair, lockdown, sakit kepala, batuk, sakit tekak dan demam. Lockdown circuit breaker. Sakit mereka, sakit mereka, sakit mereka. Ben wabahe cepet rampung, mula ayo podo ning omah wae. Berjuang kerana Tuhan sudah berkata tombol tiada penyakit yang tak ada penawarnya.